Uh, kita pergi pada 5.2 which is um, uh, soap and detergent. Okay so as you know kita ada cerita pasal uh, first kali kita tengok oil and fat. Okay yang kedua adalah soap and detergent. Okay lepas tu kita akan tengok uh, pasal food, pasal medicine, uh, pasal kosmetik. Okay so banyak lagi. Cumanya yang agak beratnya yang dekat belah soap and detergent ni. Kalau macam uh, food additive, food additive dengan ubat, medicine, teacher rasa teacher tak perlu pun nak buat uh, nak buat online, nak buat live macam ni. Just teacher akan upload je bahan dan teacher akan bagi awak tengok dan awak isi je handout sebab dia memang memang fakta, totally fakta. Okay so cuba macam topik ni je yang awak macam dengan oil and fat tu macam agak kalau tak explain nanti you tak faham. Alright? So kita kena. Sebab tu teacher mengharapkan bila teacher upload video, okay, kau cuba buat. Apa yang kau tak faham, kau tanya. Berapa kali dah teacher cakap benda ni? Teacher ni ulang benda yang sama je. Ha, tapi memang tak lah. Kau tak ada nak tanya pun. Tak ada nak kisah pun. Tak ada nak heran pun. Macam semua benda yang kau faham. Rupanya ha, bila dah bila dah macam-macam ugutan yang keluar, barulah kata uh, tak tengok pun sebenarnya. Ah ha, lupa tengok. Sedangkan teacher ni berbuih dah mulut ni, duk message cakap ah ha, takkanlah langsung kau tak perasan kan. Ha. Okay, alright. So, uh, kita pergi pada handout, okay? So, kita pergi pada handout. Okay, uh, so teacher assume awak dah download lah, okay? Uh, untuk soap and detergent ni sebab uh, handout ni kan dibuat memang uh, memang totally ikut buku teks. So kalau awak tengok buku teks dan awak cuba jawab, uh, cuba isi tempat kosong, ah uh, memang tak ada masalah. Alright, alright, okay. Uh, untuk soap and detergent. Okay, untuk soap and detergent, okay, cleaning agent, sorry, dulu dia punya topik adalah soap and detergent. Okay, sekarang dia dah tukar jadi cleaning agent, 5.2. Okay, kalau tengok dekat yang teacher bagi you, macam ni. Uh, okay. yang teacher bagi you handout tu, mana powerpoint teacher, cleaning Uh, dan tengok pada buku teks awak. Okay dia punya uh, learning standard dia ada tiga. First kali you akan describe soap and detergent. Yang kedua you have to know how to prepare soap dan juga detergent. Okay so preparation yang penting lah. Dan yang ketiga apa beza uh, keberkesanan soap and detergent tu. Ah, maksudnya mana lebih berkesan bila kita basuh? Adakah soap and detergent? Sebab sekarang ni konsep dia awak kalau awak tak ada knowledge, you akan anggap sama je soap dengan detergent, sabun, sabun. Dia ada satu jenis je jenis sabun. Ah. So sebenarnya memang berbeza. Itulah yang awak kena Uh, pegang. Okay, itu yang awak kena fahamkan betul-betul. Cleaning agent, agent pencuci. Agent pencuci ni ada dua. Okay, satu kita panggil soap, satu kita panggil detergent. Okay, so apa yang penting you kena tahu apa definition of soap. Okay, so kalau tengok dekat awak punya handout ni. Okay, ini kan, ini bila awak balik nanti, kita akan bagi awak, cikgu-cikgu ni akan bagi awak hard copy punya. Bila dapat hard copy, kau jangan tengah nganga nak tulis apa kau tak tahu eh sebabnya benda ni dah bincang. Dan hard copy tu kau kena penuhkan dan dicakan kelak balik. So jangan kau bila menganga sebab apa? Sebab sekarang ni kau bagi alasan kau tak boleh print. Jadi kalau kau tak boleh print, kau ada kau tak ada masalah sebenarnya kalau kau nak nak tulis ke, catik ke, jawapan ke apa. Ha, so, nanti jangan nak menggagau-gagau cari jawapan. Ah ha, teacher akan assume sepatutnya benda ni kau dah siap dah. Okay, kalau tak hmm, kau yang siap nanti. Okay, so jangan kata sebab apa? Sebab bila tengah bincang macam ni, ah, teacher memanglah tak nampak kau, kau pun tak nampak teacher. Jadi ni kau memang mendengar je, memang tak menulis, tak apa pegang pensel pun tak, sambil baring pun tak tahu, sambil meniarak pun tak tahu kan. Ah ha, tapi ingat ah benda ni nanti ah apa-apa jadi pun panjang umur kita akan bertemu juga eh. Awak jangan lupa tu. Ah ha, jadi benda ni tisu akan kutip. Ha so jangan masa tisu nak kutip nanti kau bawa hege-hege tak ada jawapan eh sebab benda ni sudah bagi. Okay, sebab tu kita bincang sekarang. Okay. ah uh, what is soap? Okay. soap adalah sodium or potassium soap. Okey, garam. Okey, dia adalah sodium ataupun potassium salt garam yang terbentuk. Okey, when a fatty acid. Ha, ingat balik teacher kata fatty acid tu dia tergolong dalam homologous series carboxylic acid. Okay, carboxylic acid yang you akan belajar dekat carbon compound nanti. Okay, that contain 12 to 18 carbon atom per molecule. Okay, neutralized is neutralized by an alkali. Okay, So uh, dia dia dihasilkan ke, ke uh, bila asid react dengan alkali neutralized by alkali. Okey, menghasilkan garam sodium ataupun potassium. Kan ketidakbalas balas neutralization, asid alkali akan menghasilkan salt and water. So sodium or potassium salt yang terhasil tu itulah yang kita panggil sebagai sabun. Okey. So fatty acid along long chain carboxylic acid sources. Okay. Yang paling penting awak kena ingat lah pilih uh, bila sebut uh, soap ni dia punya uh, as fatty acid yang, yang membentuk dia Okay, datangnya daripada natural ester. Okay, so as apa? Daripada mana? Animal fats or vegetable oils. Okay, so this is the general formula. Okay, apa maksud general formula? General formula tu adalah Uh, general, general maksudnya untuk semua uh, semua kalau kita nak kenal soap ni mesti kena ada C okay, kalau lukis dia akan bentuk macam ni lah. C double bond O okay, C double bond O O minus K plus okay. so ingat lagi teacher kata kumpulan R ni apa kumpulan R ni adalah alkyl group Okay, alkyl group ni yang sebenarnya dia panjang 12 hingga 18 karbon. Tapi kita wakilkan dia sebagai uh, R sahaja. Okay. Ha, ni lukis structure ni. Lukis, lukis dan ingat masukkan dalam kepala awak. Ini adalah structure sabun. Sama ada potassium salt ataupun sodium salt. Okay. Alright. Okay, seterusnya. Ah, okey. Ini adalah contoh sabun. Okey. Nama sabun sodium laurate. Okey, this is chemical formula. Ni yang ah, C O O N A ni, ah ni. C double bond O O minus N A plus. Tapi bila kita lukis dia dalam bentuk formula, dia akan berbentuk macam ni. Okey, so yang ini tadi sebenarnya yang R tu lah. Okey, sebab tu nampak kat sini panjang ni. CH3, CH2, bracket 10. So kita kita letak je macam ni supaya kita tak payah tulis panjang-panjang. Okey, fatty acid ni maksudnya adalah fatty acid yang membentukkan sodium laurate ni. Okey, ingat eh, sodium laurate tu adalah sabun. Sabun terbentuk daripada Uh, fatty acid neutralized by alkali. Alkali apa? Alkali sodium hydroxide ataupun potassium hydroxide. Okay. So fatty acid yang membentuk uh, soap tu lauric acid. Okay. So lauric acid menghasilkan sodium laurate. Okay. Sos dia ada, sos dia adalah coconut oil. Okay. So yang ini sabun ni sebenarnya dia punya garam yang terhasil lah ni garam yang terhasil. Okay, so chemical formula dia, uh, so siapa yang membentuk dia, fatty acid dia nama apa? Palmitic acid, jadi palmitate, sodium palmitate. Lauric acid jadi sodium, lauric. Okay, ada soalan setakat ni? Ada ke tak ada? Ada angkat tangan. Kita nampak tangan kau kalau kau angkat tangan. Tak. tak ada teacher. Ya, dengar ke tak dengar? Dengar. Dengar. Faham. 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 Ah, awak jangan main-main ni. Kau nak SPM tahun ni. Kau jangan angan-angan. Mentang-mentang lah form 5 tahun ni. Ah, form 5 tahun lepas dia 2 tahun lebih. Kau jangan ingat nasib kau sama. Tak. Ah, mungkin kau lebih teruk kalau kau tiba-tiba SPM diawalkan. Mana kita tahu kan? Ah, uh, so uh, ni uh, jangan main-main, okay? Cuba fokus, okay? Banyak-banyak istighfar sikit supaya fokus tu datang. Kadang-kadang kan cara awak belajar tu menentukan juga. Sebenarnya awak ni uh, tahap fokus awak, kau duduk macam mana? Uh, sebab tu orang kata bangun pagi-pagi, mandi, ha, uh, bersih-bersih, breakfast awal-awal. Ha, uh, tak kisahlah breakfast yang ringan, susu dengan roti pun cukup lah. Kau bukannya Uh, apa bukan nak buat kerja berat sangat nak kena makan nasi 24 jam kan ha uh, so benda tu yang mempengaruhi awak sebenarnya rutin awak tu ni tak kau duduk kau menghadap kelas sampai ke tengah hari sampai ke petang tengah hari baru mandi memang otak kau jam lah Ha, uh, so belajarlah, belajar mengurus diri Okay, ha, uh, walaupun Tidak cakap awak ada tanggungjawab-tanggungjawab lain uh, Tapi still boleh, tak ada masalah Kalau awak boleh manage time Okay so sebenarnya, okay sebenarnya ini adalah structure yang bila kita tulis panjang, okay macam ni kan kita tulis chemical formula ni pendek je. Okay tapi uh, bila kita tulis penuh, penuh maksudnya kita tulis yang R tu kita tulis panjang. So structure dia akan jadi macam ni, structure sabun ni. Okay structure sabun ni dia akan jadi bentuk dia uh, panjang lah ni ni C 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ah, ha, macam tu lah. Ha. Okay so dia punya functional group dia ada kat sini. Functional group tu apa? Functional group tu bila kita tengok aja benda tu kita tahu dia adalah sabun. Ha, C double bond O, O minus N A plus ataupun K plus. Tengok pada alkali yang membentuk dia. Adakah alkali tu alkali sodium ataupun ah, potassium. Okay. Alright so itu adalah uh, so, soap Okay, what is soap? Okay, so uh, kita terus pada preparation of soap. Lepas tu baru kita masuk uh, detergent. Okay, okay, soap ni dia prepare by hydrolyzing fat or oils under alkaline condition. Okay, nama proses menghasilkan soap adalah saponification. Make sure eja betul. Kenapa? Sebab kalau eja salah, considered wrong. Okay, dan memang takkan di Uh, dapat markah lah sebab awak eja salah Okay The process involve boiling fat or oils With concentrated Sodium hydroxide Okay fat or oils ni kan ke dalam tu uh, Membentuk dia tu kan ada fatty acid Okay So dia react dengan sodium hydroxide Ataupun potassium hydroxide Okay to produce glycerol And fatty acid salt Okay garam fatty acid salt Which is kita panggil sebagai sabun. Okay so general equation dia. General ni maksudnya awak tak tulis lah oil fat tu apa. Awak tak tulis lah alkali tu apa. Just you tulis macam ni je. Oil, fat plus concentrated alkali. So menghasilkan soap and glycerol. Okay oil and fat natural ester. So ni kita panggil dia triglyceride. Okay alkaline hydrolysis on triglyceride. Tri, tri, tri ni maksudnya tiga Okay, triglyceride will produce glycerol and soap. Soap tu adalah salt of fatty, salt of fatty acid. Okay. Okay, this is uh, basically uh, dapat eh. Tak dapat bagi tahu teacher yang awak tak dapat. Uh, teacher uh, slow sikit uh, tak dapat nak tulis kalau kau salin lah. Uh, kalau kau acah-acah nak salin, tak salin pun sebenarnya tak tahulah. Okay, write down the general equation for saponification reaction. Okay, so ni macam teacher katalah, ini R ni adalah alkyl group. Okay, yang dia sebenarnya dia panjang lah. Okay, long chain hydrocarbon. Hydrocarbon tu maksudnya dia hanya contain hydrogen dengan carbon je. Kalau awak tengok kat sini kan. Ni, ha, ada hydrogen dengan carbon je yang panjang-panjang ni. Hydrogen, carbon, hydrogen, carbon. Okay, so itu adalah panggil uh, hydrocarbon. Okay. Okay. Okay uh, ni definition of saponification, dia adalah proses involve boiling fat or oil with concentrated sodium hydroxide ataupun concentrated potassium hydroxide solution. Okay so ingat, okay, saponification ni penting. Okay, alright so uh, yang ini adalah, adakah dia akan suruh awak tulis satu-satu di dalam exam? Tak pun sebenarnya, kadang-kadang dia keluar. Uh, dia tanya dia jarang lah tadi nak suruh kau salin satu-satu ni Tidak cuma awak kena tahulah uh, structure uh, Ni glycerol tau okay, ni glycerol Structure soap macam mana Macam mana nak kenal soap uh, Okay macam mana nak tahu dia adalah uh, soap Tengok apa functional group dia apa uh, You kena tahulah benda tu Okay next Okay uh, ini preparation of soap in laboratory kat kadang-kadang lab okey. Uh, tapi itulah sebab awak tak ada untuk kita jalankan eksperimen ni. Ha, so sebenarnya dia panaskan je. Dia akan bentuk sabun. Sabun tu kan. Kan dia bentuk sabun tu. Kadang-kadang um, macam sabun tu boleh wangi. Itu bahan tambah dalam sabun lah. Maksudnya sebenarnya sabun itself dia tak menghasilkan bau yang wangi pun. Maksudnya dia mesti ada uh, benda yang uh, mewangikan dia. Ha. So benda yang mewangikan dia tu, um, kita letak masa kita tengah prepare sabun. Okay. So uh, yang ini awak boleh carilah. Okay. First step apa. Okay. Kita gunakan palm oil dengan concentrated sodium hydroxide. Okay. Okay lepas tu kita kacau, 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 Okay ni hydrolysis lah. Hydrolysis menghasilkan glycerol dan fatty acid. Okey lepas tu kita masukkan sodium chloride. Kenapa? Sebab dia nak reducekan solubility of soap that form. Maksudnya kalau uh, kalau kita prepare sabun dan sabun tu terlalu larut, nanti kan macam mana dia nak membentuk a uh, precipitate macam ni nak keras. That is why kita masukkan sodium chloride untuk mengurangkan dia punya uh, keterlarutan dia. Okey. Dan step yang ketiga, kita filter Okey bila filter. Okey lepas tu yang ini kita nak menghasilkan soap yang uh, pure lah. Okey that's why kita gunakan distilled water. Foam is foam shows that the, the residue is soap. Okey so kalau nampak buih-buih ni maksudnya uh, terbentuklah kita punya sabun. Okey so yang ini uh, okey siapa yang uh, dah print uh, bolehlah lukis. Okey. Case kat kotak ni. Okay. Kalau tak print pun tak apa. Uh, kalau ada kamera ataupun kejap lagi nanti teacher benda ni record nanti awak tengok je lah. Okay. Uh, make sure tahu. Okay. Lukis ni. Uh, okay. Step-step ni uh, make sure ingat. Alright. Okay. Habis soap dan preparation of soap. Okay. So terus pada detergent. Okey, apa beza detergent dengan soap? Okey, setakat ni sebelum kita masuk uh, detergent, ada soalan ke tak ada? meh nak random pick jap tengok sikit ada eh zafran tak ada eh zarfan zarfan nah ha, zarfan aiman hakimi ni kelas lain eh ya betul juga. ah ha, zarfan ni mana zarfan asal dia tak ada? Sekejap mesti nak download attendance ada 40. Eh ada pula. Sekejap ada je tak ada. Asal ni mesti line problem ni. Okay. <coughs> uh, apa tadi nak buka? Uh. Ah cepat ada soalan tak? Teacher. Yes. Okay, kalau teacher. Kalau I. Oh. Hello. Kalau. Kalau bahan yang kita guna untuk buat soap tu tak concentrated dia jadi soap ke dia tak jadi? Hmm syarat untuk buat um, sabun mesti concentrated. Mesti concentrated. Ah uh, okey. Kalau dia tak concentrated ah uh, sabun awak mungkin takkan tak berapa jadi. Boleh try ah. Boleh try. Ya tapi selalunya lah kalau nak membentuk dia mesti kena Sebab syarat dia memang dalam dia punya region mesti kena ada Concentrated sodium, hydroxide dan juga potassium hydroxide Kalau awak ada memang kita boleh buat eksperimen ni Before this pun ada memang buat juga Preparation of sabun ni kalau sempat lah So kalau sempat teacher pergi uh, Makmal cik akan cuba recordkan uh, Dia punya eksperimen macam mana buat sabun Okay uh, lagi ada soalan tak ada thank you teacher. Tak ada. Atikah mana Atikah? Atikah ada tak? Uh, ada, ada. Ada, okey. Ah, uh, Danisha mana Danisha? Danisha, ada? Ya, yeah, Cik. Mana nak Ha? Nak ada. Ada. Saya saja saya nak tengok awak ada ke tak ada berada dia mendengar sebenarnya. Farah Afika. Ada. ada teacher. Ada very good. Mimi? Ada teacher. Ada Kaisa. Ada teacher. Alright. Syahirul Fadli. Tak ada teacher. Very good. Okay. Uh, Lokman mana Lokman? ada teacher. Lokman Al-Hakim. Ah. Uh. Ada. Okay. Ah Muama. Mama. Yes, very good. Kau tak tidur kan? No, no. Ah, uh, Alicia, mana Alicia? Anisha Humaira. Ada teacher. Alright, okay. So, uh, very good. Okay, so then uh, stay focus. Okay, sebab kita nak masuk pula detergent. Okay. Alright, detergent. Uh, beza yang paling ketara sekali antara soap dengan detergent ni adalah kalau soap tadi, dia gunakan fatty acid yang dia punya resources of uh, dia punya fatty acid tu daripada uh natural resource kan oil uh, ataupun uh, sorry plant ataupun animal tapi kau detergent are usually made from synthetic resources such as petroleum fraction okay. so they were developed during the second war Second World War in respond uh, kenapa ada dia deterjen? ah uh, ni sejarah dia lah sebab masa tu kita masa masa perang dunia kedua ni dia macam uh, lack of uh, dia punya sumber animal fats dengan vegetable oils sebab itulah dia uh, menggunakan petroleum fraction okey and then dia adalah uh, juga dikenali sebagai non soap Okey, sebab dia bukan sabun. Okey, non-soap cleaning agent. Uh, sebenarnya kan kebanyakan yang awak guna di pasaran sekarang ni lah sebenarnya memang detergen. Uh, kenapa? Sebab macam mana you nak tahu dia? Sabun tu kan dia macam uh, dah jarang dah orang guna. Kalau you tahulah uh, pendah kita uh, pernah buat eksperimen yang kita bezakan sabun dengan deterjen tau And then sabun tu yang nak dapat memang susah Sekarang ni kalau awak google dia, dia tulis sabun sabun cap kapak tu Yang kalau selalunya uh, dia digunakan untuk apa saya tak ingat lah Tapi dia memang bau dia lain sikit lah okay? dan memang susah nak dapat Okay, dia punya uh, sabun tu warna hijau maksudnya kan kalau yang awak pakai sabun buku tu yang macam fab macam yang awak basuh baju tu that is sebenarnya adalah Detergen sebenarnya. Okay. Sebab dia daripada petroleum fraction. Maksudnya sabun yang pure sabun tu, sabun tu nama dia sabun cap kapak lah. Kalau tak silap macam tu. Kalau tak silap lah. Nanti awak cuba search kan. Alright. Okay. Uh, detergen uh, dia juga kan. Dia detergen ni beza ni sebab dia guna petroleum fraction. Okay. Dan kalau tadi kita guna fatty acid. Uh, kalau kita guna fatty acid untuk untuk apa tadi? Untuk soap, okay. Kalau detergen ni, kita guna sulfonic acid. Ha, okay. Detergen, sodium salt of sulfonic acid. Kalau soap tadi adalah sodium or potassium salt or fatty acid. Haa nampak beza. Two types of sulfonic acid. Okey ada dua jenis sulfonic acid eh. Awak macam tak pernah dengar sebab biasa ni kau dengar adalah sulfuric acid. So macam mana sulfonic acid tu? Okey sulfonic acid tu ni rupa dia. Okey. Uh, okay ada two types of sulfonic acid to make detergents Which is uh, ini nama dia alkyl sulfonic acid Okay sulfonic acid ni ni syarat dia sulfonic acid ni ada ni Okay ada ni uh, Siapa hantar tu Najihah hantar gambar tu uh, Tengok kat telegram tu Okay sulfonic acid dia punya apa uh, Dia punya kita nak tahu dia uh, Maksudnya dia punya functional group dia adalah Uh, C double bond O, C double bond O, O H. Ah, uh, macam tu uh. Okay. Tengok je. Uh. Ha, tu kan ada. Ha, sabun sabun kapak tu. Ha, sabun cat kapak. That is sabun. That is betul-betul sabun. Tahu tak? Which is macam nak dapat sekarang susah ha. Dia guna dia macam meninggal ke apa? Tak ingat lah. Tapi dia guna untuk basuh apa entah. Okay, sabun cat kapak ni. Okay, nanti kita tengok apa beza sabun ni dengan detergen Okay. Alright, okay. Ini uh, sulfonic acid macam mana orang nak kenal. Dia punya functional group C double bond O, C, C double bond O, OH. Yang ini pula, okay, alkyl ni ingat tau. Alkyl ni kumpulan R yang panjang sebenarnya. Okay, ni R ni tu alkyl nama dia. Okay, so satu lagi, asid uh, sulfonic acid. Satu alkyl sulfonic acid. Satu lagi alkyl benzene sulfonic acid. Kenapa alkyl benzene? Ah sebab dia ada ni kita panggil sebagai benzene ring. Okey, ada cincin gelang, gelang cincin gelang pula okey. Ah cincin benzene. Okey kan ke bentuk macam cincin tu. Benzene ni sebenarnya rupa dia kan. Sebenarnya benzene ni dia macam ni. C C C C C C. Ah, Okay sebenarnya setiap bucu ni ada C sebenarnya. Tapi dia bentuk dalam cincin. Maksudnya dia keliling macam ni. So ni dia bukan straight line. Dia bukan straight line. Okay tu kita panggil dia benzene. Okay benzene ring. Okay so dekat sini ini adalah sulfonic acid punya functional group. Okay so ini apa? Okay ini apa? Ini apa? Ini bukan bentuk deterjen. Ini adalah. Ini adalah apa? Uh, dia tak jadilah ah uh, uh, sabun buku Hilman bila awak buat eksperimen tu kan dia membentuk precipitate precipitate tu macam mendakan kalau kita nak bentukkan sabun tu kita akan guna mole kan kan sebab tu kalau awak tengok ada orang jual sabun tu bentuk Uh, love, bentuk bunga, bentuk buku, buku sabun buku, bentuk kotak. Uh, itu kan semua kita guna mold. Tapi sebenarnya dia bentuklah persipitik. So kalau kita nakkan benda tu uh, berbentuk, kita kena bila kita sejukkan dia tu, kita kena letak dalam acuan lah. Sebab sabun -sabun tu lah banyak sabun-sabun tu macam-macam bentuk. Uh, okay. Alright, so uh, uh, ini adalah asid. Okay, asid apa? Asid yang membentuk detergen. Asid apa? sulfonic acid. Sulfonic acid ada berapa jenis? Ada dua jenis. Ah, ha, teacher tanya, teacher jawab. Teacher tanya, teacher jawab. Itulah konsep dia belajar online, okey. Alkyl sulfonic acid dan juga alkyl benzene sulfonic acid. Okey. Right. So, yang ini adalah contoh detergen. Okey, ini detergen. Okey, detergen yang yang apa? Yang terbentuk daripada a uh, sulfonic acid tadi. So, nampak ni. Sama juga konsep ni dia, dia react tu dengan sodium hydroxide. Okay. Uh, tapi asid tu jenis lain. Kalau tadi fatty acid, kalau yang ini adalah uh, sulfonic acid. Okay. So dia macam mana awak nak kenal Detergen dengan soap ni beza dia. Kalau dia detergen mesti dia ada C double bond O O. So mudah sangatlah sebenarnya. Okay ini kalau kita gunakan asid dia alkyl benzene. Ini kalau kita gunakan asid dia alkyl Saufit. Okey, setakat ni ada soalan? Cik Rapi mandikan Aris tu. Nak makan eh, nak breakfast. Sekejap eh. Okey, ada soalan tak? Setakat ni tak ada tu. Tak ada. Uh, Kejap eh. Adik, adik suruh Rapi tekan toaster. Ibu dah letak roti kat situ. Suruh dia on. Okay, so seterusnya. Okay, ah, uh, tadi preparation of soap. Nama proses tu adalah saponification. Okay, proses tu proses apa? Hydrolysis of oil and fat dengan concentrated uh, concentrated alkali which is sodium hydroxide ataupun potassium hydroxide okey so yang ini pula adalah uh, preparation of detergent okey ada dua step okey okay. dia produced through two process yang pertama sulfonation. okey satu lagi neutralization ini bukannya either one tau ini adalah dua step okey okey first kali kita tengok dulu preparation of uh, sodium alkyl benzene sulfonic bila alkyl benzin sulfonik bermaksud dia guna asid. Asid apa? Asid ni. Alkyl benzin sulfonik asid. Kalau uh, detergen tu alkyl sulfonic maksudnya dia guna alkyl sulfonik. Okay. Uh, so kalau awak nampak kan sebenarnya dia ikut macam ni je. Kalau asid tu nama oil kan. Sulfonik. Sulfonik. So kalau dia punya sabun dia akan jadi sulfonoid kan nama belakang ni. Nampak? Okay. Alright. First kali uh, dia nak jadikan dulu uh, benda tu jadi sulfonate. Okay. Dia nak jadikan sulfonate. Sebab tu nama proses tu sulfonation. Okay. Apa dia buat? Okay. Dia reactkan. Okay. Dia reactkan alkyl benzene. Okay. Alkyl benzene. Alkyl benzene tu sebelum ni nak menghasilkan nak menghasilkan alkyl benzene sulfonic acid ni macam mana? Okey, alkyl benzene sulfonyl asid ni kan ke yang ini? Yang ini lah tadi. Ha, yang ini. So sekarang untuk prepare detergent, kita perlukan, perlu hasilkan asid ni dulu. Okey, nak menghasilkan asid ni, kita reactkan alkyl benzene ni. Okey, alkyl benzene maksudnya sebelum kita reactkan dia punya ni macam ni je. Okey, ada alkyl, ada benzene. Okay, so kita reactkan dengan sulfuric acid H2SO4. Okay, kalau kita lukis H2SO4 tu akan berbentuk macam ni. Ha ni. H2SO4. Okay, so dia akan reactkan. So dia akan ni maksudnya dia, dia singkirkan air lah. Okay, dia singkirkan air. So jadi kat sini, so yang itu disambung. So hasillah alkyl benzene sulfonic acid. Bila dah ada alkyl benzyl sulfonic acid, barulah kita reactkan dengan, kita neutralize dia acid, kita neutralize kan dengan sodium hydroxide, which is lebih kurang uh, step saponification lah, lebih kurang. Okay, so dia akan neutralize. Okay, dia akan neutralize. Okay, sama neutralize menghasilkan garam. Uh, garam itu adalah detergent. Okay, so ini adalah sodium alkyl benzyl sulfonate. Okay, soalan perlu ke awak hafal satu-satu-satu? Tak perlu. Okay, tak perlu pun. Just you faham je. Okay, you faham macam mana terhasil. Macam mana step dia. Okay, so macam mana sulfonation tu untuk apa? Untuk jadikan dia sulfonic acid. Okay, sulfonation tu dia react dengan apa? Dengan sulfuric acid. Okay. Lepas tu barulah dia akan jadi alkyl benzin sulfonik. Okay, so lepas dah, dah jadi alkyl benzin sulfonik, barulah dia react dengan sodium hydroxide. Proses tu proses apa? Asid alkali. Proses neutralization. Menghasilkan salt and water. So, garam yang terhasil itulah kita panggil sebagai... Sebagai apa? detergent detergent yes very good Okay sebagai detergent okay ah uh, so ah uh, lepas ni kejap lagi ah uh, bayar awak study sebab teacher nak buat ah uh, simple quiz ah uh, teacher buat dekat forms ah uh, so awak jawab daripada ah uh, topik sabun yang kita belajar hari ni kenapa sebab teacher nak tengok awak faham ke tak faham so make sure awak study Okay, make sure awak faham. Bukan awak study, awak faham. Okay. Ah, ha, tu benda-benda yang teacher akan ambil by kerima awak lah. Okay. Alright, seterusnya. Tadi uh, preparation of sodium uh, alkyl benzene sulfonate. Sebab dia gunakan alkyl benzene sulfonic acid. Okay, kan kesulfonic acid ada dua. Satu alkyl benzene sulfonic acid, satu lagi alkyl sulfate sahaja. Okay, so sama juga proses dia ada dua. Satu yang first sulfonation of alcohol. Okay, satu lagi neutralization. Okay, sama je. Okay, yang ini awak boleh tengok dekat buku teks. Okay, uh, exactly the same. Which is dia reactkan dulu dengan sulfur acid. Lepas tu barulah dia reactkan dengan sodium hydroxide. Okay, adakah dia boleh react dengan potassium? Okay, kalau untuk detergent memang dia fokus pada sodium hydroxide. Kalau, uh, kalau sabun dia sama ada sodium hydroxide ataupun potassium hydroxide. Okay. Alright. Okay. So uh, sebelum kita pergi pada learning standard yang ke... Yang ke... Tiga. Okay, learning standard yang ketiga, compare the cleansing action of soap and detergent. Okay, yang ini memang kau kena fokus lebih sebab memang teacher kalau you perasan yang teacher bagi dekat awak tu part one je. Part tu teacher tak sempat nak siapkan semalam. Okay, part tu sebenarnya teacher nak cerita pasal cleansing action dan memang teacher nak fokus pada cleansing action sahaja. Okay, maksudnya tak cerita benda lain maksudnya buka dah uh, part 1 tu dah cerita pasal uh, preparation uh, what is soap what is detergent uh, macam mana nak prepare uh, itu adalah part 1 part Two ni nak fokus pada cleansing action saja maksudnya itu penting penting sangat-sangat penting di mana awak tahu macam mana dia uh, membersihkan selama ni selama ni kau memang tak pernah tahu kau tahu kau basuh sab guna sabun sabun campak dalam washing machine tu ada sabun ada air berpusingnya ni washing machine tu dan baju pun jadi bersih. Ah tu satu konsep yang kau faham. Satu lagi belum ni kau macam rasa ah bila kita basuh baju tu ah basuh tangan kan. Kita basuh tangan. Basuh baju pakai tangan which is letak sabun, lepas tu kita gosok-gosok-gosok-gosok kotoran pun hilang. Okey menggunakan sabun. So sebenarnya macam mana kotoran tu boleh hilang? Macam mana dia boleh aa, tak ada? Macam mana boleh ah minyak tu boleh tertanggal? Ah yang penting untuk awak faham sebab kau budak yang ambil subjek kimia. So kalau kau tengok orang basuh baju tu kau dah tahu dah macam mana sabun ataupun deterjen boleh membersihkan kotoran di baju awak. Ada soalan? Tak ada. Takde, teacher bagi awak um, dua minit break. Dua minit break untuk kau pergi uh, toilet ke, uh, nak pergi basuh muka ke. Uh, cuba, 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 cuba. Sebab apa? Sebab I need your focus. Okay, teacher nak fokus awak uh, untuk untuk faham macam mana uh, cleansing action of soap and detergent ni. Uh. Okay cepat 2 minutes. Sekarang jam teacher 10:32. So 10:34 kita start. okay so siapa yang rasa macam dia memerlukan uh, nak baca kejap, a uh, baca kejap. okay tengok balik dekat worksheet punya punya uh, apa nama dia? Punya ni, ni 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 teacher bagi ni. Ni semua ada kat sini. Hmm Imagination is Okay. Nanti kita tengok video ni kejap. Buka je lah. Okay. Uh, mana tadi? Teacher copy kat sini eh. So, awak boleh tekan link terus kat sini untuk awak tengok dulu. 行。Okay. Okey dah ready. Boleh boleh start. Boleh. Boleh ke? Okey boleh. Okay, alright. So, uh, first kali, okay, macam teacher tunjuk tadi, okay, uh, kita punya structure of um, of uh, sabun dengan detergent ni sebenarnya ni lebih kurang sama je. Okey, sebab dia panjang kan. Okey, dia dia punya dia punya gambar rajah dia macam gini. Uh, kalau kita dia punya struktur dia lebih kurang sama je. Ini untuk detergent, okey, which is dia ada bahagian ni. Ini yang kita panggil sebagai bahagian kepala. Okey, dan kepala lepas tu yang panjang-panjang ni, panjang-panjang panjang-panjang dia macam betul sperma macam tu ah. Okey, uh, ni kita panggil sebagai uh, tail. Okey, kepala dan ekor. Right? Uh, dua bahagian sama juga untuk cuma beza dia bahagian kepala tu lah sebab kalau macam uh, sop kepala dia lain. Kepala dia tak ada uh, kepala dia yang ni. Mana kepala dia? Okay kepala dia akan berbentuk uh, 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 yang ada dekat kepala dia adalah ada tak? Ah uh, ni, ni, ni ada kat kepala dia. Okey. Ah uh, functional group dia. Okey tapi kalau a uh, kalau detergen kepala dia mesti ada a uh, sulfonik tu C dan S double bond O double bond O tu. Ah uh, tu beza dia. Okey. Ah uh, ni ah ni dekat kepala. Okey yang panjang ni ah uh, ah uh, itu dekat ekor dia. Okey so apa yang awak kena faham ah uh, okey. Dia punya structure dia lebih kurang sama je. Okay. So, ada dua bahagian. Satu ini kita panggil heat. Yang ini kita panggil tail. Okay. So, uh, label the hydrophobic and hydrophilic part of salt and detergent. Part of soap ni salah. Soap and detergent. Okay. Write whether the part dissolve in water or oil and grease. Okay. So, uh, ini kita panggil sebagai uh, heat ni adalah hydro hydrophobic. Okay, hydrophobic. Okay. And yang dekat ekor pula kita panggil sebagai hydrophilic. Hydrophilic maksudnya dia soluble in Water. Okay. So uh, okay. basically the cleansing action of soap and detergent ni lebih kurang sama je macam mana dia bekerja. Okay maksudnya macam mana dia ber, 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 membersihkan kotoran tu dia punya uh, step lebih kurang sama. Okay. Soap and detergent act as emulsifying agent. Okay emulsifier ni macam agent apa orang panggil eh. Uh, emulsi. Emulsi tu macam dia pergumpalan gumpa ah, macam tu lah. Okay, because soap and detergent molecules are soluble in oil or grease and water. Maksudnya ada dua bahagian untuk uh, sabun dengan detergent ni. Okay, satu bahagian ah uh, satu bahagian dia hydrophobic. Okay, dia larut. Phobic. Okay, macam mana orang nak ingat hydrophobic. Phobic tu bermaksud phobia fobia dengan apa fobia dengan air termasuk bila fobia fobia tu takut takut air okey bila dia takut air dia tak akan larut dengan air so dia larut dengan apa dia larut dengan oil and grease okey tapi kalau dia dia bukan bukan hal dia pilih yang eh. Ah okey sorry sorry bagus nampak ah tu sebab kau dah baca dulu nampak itulah itulah kesan dia bila ada tak adalah teacher ngajar tak tahu apa-apa okey so terbalik okey so belah sini kita panggil hydrophobic betul okey sini hid kepala dia hydro pilih yes. Fili very good hydrophilic okey hydrophilic maksudnya filik Filik philic tu maksudnya suka tau. Okay suka apa? Suka air. Suka air. Okey, kalau dia suka air bermaksud dia akan larut. Larut dengan air. Tapi bahagian belakang ni dia tak suka air sebab dia fobia. Fobia dengan air. So dia akan larut dekat oil and grease. Ah sebab tu dekat sini dia kata Uh, Detergen tu dia adalah emulsifying ilmas, agent. Okay maksudnya dia larut dengan air dan juga dia larut dengan oil and grease. Okay. So dekat sini the cleansing action of both soap and detergent result from their ability. Maksudnya macam mana uh, keberkesanan uh, basuh tu nak membasuh tu dia depends on ability benda-benda ni. Okay yang pertama lower to lower the surface tension of water. Okay to emulsifying oils or grease and break them into smaller droplet to hold them in suspension in water so that they they do not redeposit okay maksudnya redeposit maksudnya dia tak jadi bergumpal kat bawah on the surface of cloth this ability is due to the structure of soap and detergent okay maksudnya uh, kalau dia boleh uh, mengilas, meng, meng uh, emulsikan oil and grease tu uh, jadikan dia droplet kecil-kecil lagi cepat. So maksudnya dia berkesan lah. Tu je. So ni lah. Okay. Postusan ni je result from the ability tiga benda ni. Satu, dua dan tiga. Okay. Alright. So macam teacher kata tadi teacher takkan tunjuk balik awak punya jawapan ni. So make sure isi. Okay. Kalau tak ada buku tak apa. Apa awak buat salin jawapan yang betul. Ambil gambar pun boleh. Tak kisahlah kalau nak buat macam mana. Janji bila dah nak masuk sekolah ada uh, penuh dah awak punya handout. Okay. When soap or detergent is dissolved in water, okay, bila kita larutkan dalam air, soap dengan detergent ni dia akan dissolve membentuk okay, sodium ion or potassium ion. Okay, soap and ion or detergent and ion. Okay, dia akan membentuk dua benda. Satu dia akan membentuk sodium ion ataupun potassium ion. Yang ini kat bahagian mana? Kat bahagian kepala dia. Sebab kat kepala dia yang ada sodium ion dan juga potassium ion. Okay, Soap and ion ni mana? Soap and ion ataupun detergent and ion. Bersebut anion bermaksud dia bercharge apa? Charge apa? Negatif. Negatif. Negatif maksudnya kan Negatif. kepala dia kan? Kepala dia kan ada benda ni. So dia akan membentuk positif ion. Ni dia punya alkyl group yang panjang ni akan membentuk detergent ion ataupun sodium uh, sorry, soap Uh, anion. Okay, yang penting dia bercharge negatif. Okay, a soap anion consists of long hydrocarbon chain with a carbosilic group uh, on one end. Okay, carbosilic ni maksudnya dia mesti ni lah carbosilic ion. Okay, yang ni nanti dia cik explain masa awak dah masuk carbon compound nanti. The hydrocarbon chain will, which is hydro hydrocarbon chain. Hydrocarbon chain ni adalah hydrophilic eh sorry hydrophobic uh, bahagian ekor. Okay, this is hydrophobic, insoluble in oil or grease. The ionic part in the carboxylic group which is hydrophilic. Okay, eh, carboxylic group. Ni, ni apa ni? Kepala dia kan? Betul? So, yang ini adalah head. Yang ini adalah tail. Okay, so ingat. Phobic, phobia. Phobia apa? Phobia air. Bila phobia air, dia akan larut dekat dalam oil or grease. Philip suka air. Maksudnya dia akan larut dekat dalam air. Bahagian apa? Bahagian kepala. Okey, ini adalah ionization. Bila sebut ionization tu, bila dia berpisah lah. Okey, bila soap berpisah dalam air, dia dissolve, dia akan membentuk soap anion. Ia ni yang kita kata dia, dia bercharge negatif. Sodium ion bercharge positif. Okay, ataupun potassium lah, K+. plus. Okay, deterjen bila masuk dalam air, dia akan larut dan menjadi negatif ana deterjen anion dan juga sodium ion Na+. Plus. Okay, ni general saja. Okay, example of soap and detergent and ion. Ha, ni ditunjukkan lah. Okay, ditunjukkan macam mana bila dia menjadi uh, apa? Jadi ion. Okay, hydrophobic, hydrophobic, hydrophilic, hydrophilic. Okay, so ni teacher dah cerita tadi. Ah, ha, ni yang penting. Okey, ni yang kita nak tengok satu-satu. Ya ini yang awak kena faham. Okey, macam mana dia bertindak. Okey, complete the description the table, draw the illustration of the cleansing action. Hmm, dekat awak punya handbook dia kosong ke? Sikit. Kosong. Okey. So, bila kosong, ah uh, pandai-pandailah kau lukis sendiri. Hmm. Okay, Ah, dia macam ni eh. Eh, ya ke bukan? Comparison. Oh, ni, ni. Ni kan? Ah, lukis lah, elok-elok. Okay, eh, lukis elok-elok. Okay, ah, ni. Apa, macam mana awak lukis tak kisahlah janji dia punya lebih kurang dia punya keadaan tu macam ni lah. Adding soap and detergent into water will lower the surface tension of water. Okay, surface tension tu apa? Uh, apa? Surface tension. Surface tension tu apa? Hello, Assalamualaikum. Surface tension tu apa? Tak tahu, Ibu. Hello. Alah surface tension tu adalah, surface tu kan ke permukaan, tension tu kan adalah ketegangan Tekanan lah, eh yeah. kau ni Okay the surface tension, so bila kita letakkan sabun dengan deterjen dia akan uh, Mengurangkan tekanan permukaan, okay of water dan bila dia uh, kurang, dia akan increase the wetting ability. Wetting tu maksudnya macam, macam ni lah orang kata kain yang serap dengan tak serap. Ha, macam tu. Ha, ha okay. Therefore, the surface of the cloth is wet truly. Kan kalau kain yang jenis uh, tak serap tu, kan kalau kita air tak, dia punya luas, luas, apa, luas, apa tekanan permukaan tu maksudnya dia tak Uh, kurang lah, uh, tinggi lah. Maksudnya dia tak menyerap air. Uh, tapi bila kita masuk sabun dengan detergen, dia akan mengurangkan tekanan. Okey dan maksudnya air tu akan basah. Uh, sorry. kain uh, itu akan uh, basah truly. Okey. Okey apa uh, ni yang penting? Soap or detergent will ionize your water. Ingat eh bila soap and detergent masuk dalam air. Ha uh, ni. Mana tadi? Ni. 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 Masuk dalam air. Masuk dalam air, dia akan berbentuk soap anion, detergent anion dan juga sodium ion, sodium ion ini ataupun potassium ion. Okay, so itu adalah step yang kedua. Dia akan ionize in water to produce free moving soap anion dan juga detergent anion. Ha, so, nampak ni. Okay, ni sabun-sabun punya sabun denti, sabun ataupun detergent punya uh, anion. Okay. Uh, ini ah ini ya potassium ion dia. Okey, positif dengan negatif. Dia akan ionize. Bila sebut ionize, maksudnya dia berpisah. Kepala dengan ekor tu dia macam berpisah. Ah uh, kan, dia berpisah kepala. So kepala dia mana ni? Kepala dia ni ah. Ni kepala dia yang positif tu ah. Okey. The hydrophobic part of soap and ion. Hydrophobic tu ekor ke uh, kepala? Ekor. Ekor. So ekor tu akan akan dissolve dekat grease. Okay, maksudnya dia akan pergi melekat dekat grease. Manakala the hydrophilic part akan dissolve in water. Ha, okay, so yang akan pergi tarik pergi ke sini adalah bahagian eco. Okay, so apa akan jadi? Movement of water during scrubbing and agitation. Ha, maksudnya kalau kau gosok kau sental ha sental kau gosok kau basuh baju kan kau guna sabun Sab, uh, kau guna berus berus tu kan kau gosok gosok gosok, gosok. itu adalah uh, kita bagi kita panggil dia dia punya mechanical energy tau. ataupun ke, kau masuk uh, mesin mesin mesti okay. mesti basuh dia akan jadi uap ha dia akan pusing kan dia akan pusing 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 ah ha, itu maksudnya kita bagi dia uh, apa uh, agitation okay causes grease to pull away from the surface of the cloth maksudnya kita akan uh, akan merimovekan dia daripada permukaan baju okay uh, sebab apa sebab kita gosok sebab tu kalau kau basuh baju tak bersih kau sental tu tak lama dia tak akan hilang kotor tu konsep dia begitu okay and then the hydrophilic Parts of soap and ion or detergent and ion surround the grease. Okay, so hydrophilic part, hydrophilic part yang suka air itu of soap and ion or detergent and ion surround, surround tu uh, mengelilingi lah grease float to the surface of water. Okay, lepas tu apa akan jadi grease tu dia akan break down into small droplet. Okay, kan tidak besar. Okay, lepas tu dia akan jadi kecil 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 kecil. Okay, the small droplet will not reattach to the surface of the cloth due to the repulsion. Dia tak akan melekat balik dekat uh, bersama-sama sebab dia sama-sama negatif. Okey so dia akan menolak. Okey antara dia droplet droplet tu dia adalah negatif. Okey so dia tak akan combine balik okay the droplet are suspended in water forming an emulsion okay lepas tu apa kita buat sebab tu lah bila kita basuh baju dekat saat uh, dekat mesin tu kan dia ada mula-mula dia ada wash okay lepas tu dia ada rinse lepas tu dia ada spin kan ah uh, so sebenarnya rinse tu untuk apa bila kita bilas dia akan menghilangkan kotoran-kotoran tu tu. Ha, so kotoran-kotoran tu akan apa uh, akan tersingkir daripada surface of the cloth. Okay, to become clean because the grease droplet are left in the water. Okay, tu yang penting awak faham. Awak boleh bayang tak apa yang teacher cerita ni? Boleh. Boleh. Ah, ha? boleh. boleh okay. okay yes. So sebenarnya uh, itulah konsep dia bila basuh. Okay, maksudnya mula-mula apa awak kena ingat? Mula-mula uh, masuk bas, masuk dulu sabun basuh dengan sabun basuh. Okay, dia akan mengurangkan surface tension. Okay, lepas tu apa jadi? Okay, dia akan ionize. Okay, siapa yang ionize? Soap body detergent akan ionize. Okay, lepas tu apa jadi? Okay, okay, yang hydrophobic part akan melekat pada grease. Hydrophilic part akan dissolve in Water. Okay. Lepas tu apa jadi lagi? Okay. Apa jadi lagi movement of water during scrubbing. Okay. Pergerakan air tu. Air bergerak masa kita scrub tu. Okay. Dia akan membuatkan uh, kotoran itu uh, akan pull away from the surface. Okay. Lepas tu apa jadi yang besar ni? Okay. Dia akan. Okay. The hydrophilic parts of the anion and surround the grease. Okay. Ni hydro Tilik ni akan mengelilingi ni, mengelilingi grease ni tadi. Okay. Dan will what will happen? Grease tu akan break out into small droplet. Okay. Bila dia dah satu-satu, adakah dia akan menarik semula? Tidak. Kenapa? Sebab dia uh, saling menolak sebab dia charge yang berbeza. Okay. And then what will happen? Dia akan uh, bila kita bilas, okay, rinse with water, dia akan jadi ah uh, hilanglah kotoran tu. Habis cerita. Okay. Alright. So sekarang konsep dia siapakah lebih berkesan? Okay. Comparison of cleansing action of soap detergent. Okay. Sebenarnya effectiveness of cleansing action soap ni reduce in hard water. Okay. Maksudnya ah uh, dalam hard water sabun tu dia punya effectiveness dia kurang. So hard water ni apa? Okay. Ni penting. Hard water ni adalah ah uh, water yang ada kalsium ion dan juga magnesium ion. <coughs> Okey, dalam air itu ada kalsium ion dengan magnesium ion. So kita panggil dia sebagai hard water. Okey, kenapa dia jadi effectiveness of soap ni akan berkurang? Sabun tau, sabun bukan detergen. Sebab bila soap anion, soap anion yang mana? Yang bahagian kepala ke ekor? Ah, ha, kepala ke ekor? Eko. Eco. So bila eco tu, ni, ni eco ni yang kat sini lah ni. Ya, ni eco. Okey, kepala dia NA. Eh, tak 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 salah-salah. Eko dia yang ni. Ah, ha, betul lah. Okey, dia akan untuk sodium ion kan? Ah, ha, sodium ion. Ah, ha. so ni eko dia kat sini. Okey, ni eko dia ni bila react dengan hot water, hot water ada kalsium. So, apa yang akan terhasil? Dia akan membentuk benda ni ah. Ha. Ini yang terhasil. Ini yang kita panggil sebagai scum. Okey, so scum tu adalah insoluble salt. Okay, maksudnya formation of scum causes wastage of soap because more soap will needed for the cleansing action. Okay, ini adalah kita panggil calcium stearate. Okay, insoluble salt which is nama pendek dia adalah scum. scum. Ini untuk sabun tau. Okay, untuk sabun. Okay, tapi kalau dalam detergent, dalam detergent, hard water ni, okay, detergent form soluble salt. Sebab tu, Uh, bila detergen react dengan hot water, dia lebih berkesan kenapa? sebab dia bentuk soluble salt Okay? dia punya anion dia, anion dia kat sini kan Okay? ni anion dia ha, ni, dia react dengan calcium uh, ni dan menghasilkan soluble salt so dia bukan scum that is why uh, detergen is more effective than soap in hot water Okay, so soap scum does not rinse away easily. It tends to remain behind the product and produce visible deposit on clothes. Kalau awak tengok dekat baju, kat collar awak tu kan, ada daki-daki hitam tu, itu pun dikira sebagai scum juga sebenarnya. Okay, lepas tu kalau awak tengok dekat toilet, dekat sink, dekat tepi-tepi, kalau ada hitam-hitam, itu adalah scum. Ah uh, bukannya kata sebab kita basuh dengan sabun dia terbentuk scum tak juga. Okey mungkin sebab kotoran lah. Okey kotoran tu dipanggil sebagai scum Okey. Ah detergent Detergen do not form scum with hot water, they form soluble substance. Okay, this mean detergen can still perform a cleansing action in hot water. Sebab tu lah detergen lebih, lebih uh, berkesan daripada soap. Okay, lebih-lebih lagi dalam Hard water. Kenapa? Sebab dia tak membentuk scum. Hard water tu apa? Hard water adalah water containing calcium ion kalsium. dan juga uh, ataupun magnesium. Magnesium. Alright. Very good. Okay. Those detergent is more effective than soap in hard water. Okay. So ini awak boleh isi sendirilah. Okay. Uh, soft water tu uh, maksudnya dia tak ada ion calcium dengan magnesium. Okay. So yang ini nanti isi Okay, if it is not effective. Dalam acidic water, soap ni uh, dia tak efektif. Kenapa? Dia membentuk juga insoluble organic acid. Tapi kalau ni dia efektif because the organic, organic acid form is soluble. Okay. Okay, yang ini memang teacher memang uh, tak nak ajar dan teacher tak buat pun slide untuk ni. Ni adalah last sekali subtopik which is tak ada pun dalam learning standard awak. Dia just tambahan sahaja untuk you tahu additive, indetergent and their function. Okay so yang ni you boleh baca sendiri. Okay uh, dia just nak bagi tahu you apa yang ada dekat dalam. Boleh rujuk dekat buku teks. Okay ah uh, kalau kita masuk detergen tu akan uh, softener untuk apa uh, contoh softener function to enhance the effectiveness of the detergent ah uh, kan ke, kalau kita basuh baju kan kita ada letak softener uh, ada badge sabun yang dia dah combine softener dengan sabun tu sekali Okay, so untuk apa Okay, macam ah uh, ni fragrance ni lah yang buatkan uh, sabun tu berbau wangi. Okey, ah uh, ni optical white, whitener ni ah uh, dia masukkan fluorescent dyes. Okey, untuk apa? Untuk jadikan dia become whiter and brighter. Okey, yang ini memang saya tak nak explain sebab dia just um knowledge. Okey, dia just info input untuk awak dan awak boleh baca sendiri, awak boleh isi sendiri. Okey. Uh, okay, ini adalah perbezaan antara soap and detergent which is uh, penting juga yang ini. Oh, maaf, soap and detergent dah kalau dia boleh tu je nak makan kepok Nanti nanti pun nak bagi lah Kejap eh. Jangan, jangan aku. Ha. Lem sakit ah, ah, ah. pasal lah. Tolong please Kan sikit tu pintu Ni kan. tak bagi tu. Boleh, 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 boleh. Sat nasi. Okay, alright. So ini pun boleh isi juga uh, sources effectiveness in hard water. Okay, so nampaklah dekat sini awak boleh tahu yang sebenarnya yang lebih efektif adalah detergen. Okay, alright. Okay, uh, okay. So yang ni nanti isilah sendiri ada dekat dalam buku teks awak. Okay, uh, alright. So what is hard water? Ah, ni tak nak ni dulu. So yang itu settlekan sampai sini dulu page berapa ni? Tak ada page. Okay ha, uh, ni sampai habis ni dulu. Ha, uh, page 21. Okay so complete the task. Okay ha, uh, ada soalan tak setakat ni? Ada tak? Tak, tak oh. ada Tak ada. Sure? Sure. Sekejap, sure. saya nak stop recording. Ah. Uh, Aris Hamzah